Mata hitura anjua ada pada patangan bela abe. Oh. Padi ya. Lasten kata awak kira udah pantri pada patangan doni kira. Anna. Kadang kata awak. Wah halat iya nade. Angkura preta vastu. Angkura preta vastu. Nah. Preta vastu akla ngisrahin no. Angkura itu apa yang timbalan dia? Mereka mata teri. Angkura. Tak kalau dia nak halal lah. Angkura preta vastu esurin perih kata awak kira. Apa ada yang patangkan? Nama mereka ni joke kat kami ni. Bapa serius kata awak, hari. Oh. So, wah mereka hari kalpana yang agak ni none hari. Anivar. Right? Yes. Anju, eka pretek hitiya. Hari dekat tu tiap mereka uru agi dikira. Oya agi mail lah, ni kita agak nunggu itu orang. Hari itu mana hari? Ada ngapai? Ya, hari mana rumah pretek. Apa yang ingin anda biarkan kau ruang kiri kita hita agar nona nganju ke foto setiap kali. Tiada, ini mail version ni kita hita agar. Hari ini rumah kita hita agar, na? Ting, prete kunat, dengan jalan prete oke lagi ni. Kau tu kita pi, kamu tu yang mengadeng ikat payah diri kalian ni. Hari apa yang halat ini mana? Oh, loka tiada naya. Tering prete loka kiri lagi ane. Adushman loka aku agi tahu ini. Halat ini apa? Sudah hamil. Jiwi loka kiri lagi. Tiada prete loka. Hema ina ni. Jiwi baru prete o kumban dio. Mukudoh ina ni. Yaksio, itu ingat aku tu, ekap prete kitiya. Nih prete agi, kerana prete agi, bishes hatya tiro. Mukadu bishes hatte. Mukadu. Ya agi dakunu ata ratra. Oh, eh wamai. Samaning, hima menurut dia, kerana mukadu prete loko putihno kira kianne samaning manghal tienne. Monohari ting, kucing kusal madika mani. Aneka. Monohari aku sila karma kari kerana monohari ting divi loko kerana kianne pinker lah. Hari, itu aku tu deng prete loko kerana kianne monohari kusal madie tienne. Anda ini satu macam perhati ekor laut dengan orang kita. Kamu orang adu padu tu ya, mana itu? Orang hari. Ela benar syarire. Orang hari adu padu tu, orang apa itu? Kian pin dende kita puluhan tahun. Negeri ni, kian apa itu? Dah hamil hati dekina mana? Nih, mungkin ada pin dende kita kian ni ekai. Hari, ni itu kotak. Ewak itu, nak aku, kami upah dina kian kian dakunu atau ratterang mila upah dina heitu ati. Tiada tu ni. Oh. Ewak ini macam apa? Ini ating situ petu sampat wayno. Nah. Ya, ten situ petu sampat tu eh, no. Ten, eh mah benda he itu bukan. Jauh hemat utama hari prasnya. Khatulah neti ekak. Uta betulat tiada ura. Anit tuh nte kahana ni. Muka tu bangun betul. Hemat iya ni. Hemat tu bangun. Hemat unai kalau dengan apa unat. Betul neni. Betul neni bangun. Betul betulat kau muda bangun. Hemat benda jenda be. Me, na apitat tu ni. Hemat ni apa utabi. Ni, piai nang hemat. Hari very old ni. Kena batik ke betulat tiada. Betul be. Apitat neni bang betul he. Umbar kau betulat kau betulat kena. Yar, iwa kene sama ni. Deng, ekor he itu me perhatiya pahadili karno. Ya kira mah macang lah, mager lagi jangan mang prete bela kira ni. Mata manusia loko ke inno kote, dan denna taran tatkaya tibunet ne. Aha. Dan denna taran tatkaya tibunet ne, dan denna taran hita tibunet ne. Aha. Hebei, mage gival langga situ arek hitiya. Ek situ tu mah hondar dana mana diira pindahan keragatta. Aha. Dem prete arat teran ayek ale dan duna nang ayi ting kelim denang ting divi loko tema upadiri kal den teran ne pasta teran teran ne. Ane kan? Dem mang wae mih berita kat tuke apa adi no teran ne pasta ni mana den teran ne adi no ayu apa adi kal teran ne den tama. Sudah tahu tiada. Tahu tiada. Yang kasar tu bandar ke hati tu tiada. Pas sini dah ni tiada ni. Ting, dah mei pre tiada tiada. Naya kali kerana mandang ni kamp bodi dia kerana mandang dulu nang kocca pin dek iya. Ekadie. Oh, beri bela itu. Ni kira. Pama beri dah. Ah, ting pama beri. Oh, dah ini ni kira. Namu t, mage keval langs situ orang ikut ya. Tu mah untuk tu dandunna. Dandunna. Teh, tu mah dandunna. Ham, me tu mana bakal dengu sih jatte. Mereka mereka kata sendiri. Dan monohar dia khaya agen mereka prete langgar kaurhar agen kene mana? Prete agen manusia logen orang prete. Kene khaling, harus kaurhar agen kaya manusia logen orang ya langgar khaya agen apa ham? Harus ya katwat mukut diila naya dendat naya. Namu ya agi dakunwa ting penna nawalu. Anna atar tamai dan dene tenak iya. Anne. Ilar situ mai kedar penna. Kedar penna nawa. Ini hemo tapa situ mai kedar hari dem penna parak kiri mai kedar tena anggar atar penna arar atar light keruga warapin ang itar eh light keruga kita tamai medan din ni hari tu seru tu mah dina dang hari ang itu ente ande kira para penna nawalu hari tu ing eh dakunu waten tamai para penna dini hamu otam anna tingi situ maliga penna pupinin tamai hari me prete agi dakunu watar atarangila abilati yeri situ petu sampat pahin hari tipun loba kamai dan nodunne kamai ni sah tamai prete loke ipadilati ni hamu mukakar curi hari pinak kerapun sah, dakun wata rata langgila situ petu sampat tu ahenda.
ඉපදිලා තියෙනවලු. රයිට්. එවා ඉතින් නංජුව. දන් දෙන තැන පෙන්නලා එහෙමනම්. දන් දුන්න සිටුවරයා. දන් දුන්නා නම් එහෙම කොහොමද? දන් දුන්න සිටුතුමා. කොතන ඇද්ද? අන්න ඒකයි කියන්නේ. අපි ඉන්නේ ටික කාලයයි. අපි කියන්න එපා. ඉතින් කොච්චරවත් මම කැමති තව කාලයක්. Marah gan, mau itu.